갈래? 오버리스윙에 오오요 biasa-biasa dulu sebab ada getah je. Ah, cuba. Nice one. Nice. Yep. Nice one. Nah. Ambillah biru tu dulu kot. Ambil EV dulu, ambil EV dulu. Tak payah sabun, mana-mana pun boleh. Oh, plastik, thanks to plastik dia. Ambil bel belah sini je. Tak. Mampu ke? Grab dia tarik masuk. Oi, jangan. Oi, jangan. Macam tu je. Takut kena plastik tu. Lagi sekali. Yes. Cuba try. Nice one. Oh, GG. Focus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lah. Oi, masuk. Masuk. Nah, apa tiga? Biru punya. Ayo. Tu saya dah. Tu masuk. Tak libre masuk. Sekejap. Tak, dia pusing slow sangat. Nanti lo tangkap lagi satu dulu sebab dapat rasa macam ada payout tak lama lagi. Okay. Pink dulu. Pink. Okay. Come on. Tak apa, dah dapat satu figurine. Sempat pusing ke? Cuba try. Oh, nice. Oh. Hitam kot. Hitam. Hitam besar sikit. Dapat tengok. Cuba try. Kamu jangan kena plastik bag. So dia pusing macam tu. So satu keluar belakang. Nice. Alah. Cuba try.
Ui, dapat. Tak kurang ke? Tepi. Baik, Haji. Main bimbang dulu. Main. Main bimbang dulu. Main. Oh, macam boleh. Wih, susah. Suka-suka hati kan, kamu dalam. Tak boleh. Ah, tak. Ah, tukar. Tukar hijau. Boleh kot. Dia berpecah. Oh, sorry. Ni ke? Haa. Oh, jangan please. Ya, yeah, okay, try. Nice. Wah, apa nampak dulu? Ada kata hijau tu. Jangan. Mampu kan ambil biru tu? Tali, just take. Ambil orange ni. Nope, tadi. Main sini. So total berapa? Lagi tu tiga. Lagi tiga. Come on. Allah. Dia orang sini sikit, sana sikit. Ui, nasib baik. Come on. Dah penuh lah tu. Tadi slow-mo macam okey tau. Tapi ni slow-mo sangat. Okay. Slow-mo sangat. Slow-mo nak asam-asam. Weh, budak. Oh, masuk. Yang pegang apple tu. Oh, Snow White boleh. Ambil dia satu. Bos. Baru dapat 4. Dengan 3. Ambil. 100. Susah kan? Susah dapat. Tak payah cakap. Tak payah cakap kuat sangat. Dia tak dengar. Hanya kuat cakap. Yalah. Tadi 3 kali try masuk rumah. Oh, susah dapat. Oh. Oh. Oh, susah dapat. Oh. Oh, masuk sekali. Ah, tu. Ayolah.
Bontot ni. Bontot tepi ni ke? Bontot ni. Cuba try. Cuba? Tak sure lah bontot tu. Tak pasal. Alah. Alah. Oh, bontot tu. Jap, jap, jap. Jap, jap, jap. Jap, jap. Aku tahu bontot ni. Bontot mana? Bontot tu. Jom, bontot. Jom, bontot. Oh, banyak. Oh, oh, dah. Itu. Ni, gua bontot. Oh, ni kali lah. Jalan, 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 jalan. Susah. Bontot ni lah. Ini kali lah, kot. Okay, go. Eh, sabar, sabar. Come on. Oh, ni kali bontot. Oh, come on, come on, come on, come on. Yes! Dah. Ambil bontot tu. Eh, yeah, dapat bontot. Yeay, bontot. Tarik ke sini. Nak saya dulu. Dah keluar. Nice one. Oh, dah keluar. Nice. Then? Lagi sekali. Now? Ni. Oh, okay. Dah lompat. Lompat sikit. Saya punya video nanti mesti pening. Oh, nice. Ni kali. Alah! Usak dudu. Macam mana? Oh, macam tu possible. Macam tu possible kan? Kiri. Belakang, belakang, belakang. Sabar, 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 sabar. Depan sikit. Depan, depan. Kiri. Okay, go. Cuba ambil ni, dari belakang ni. Haa, macam tu. Okay, go. Pusing, pusing, pusing. Ada ke benda yang credible? Go. Pusing lah. Kenapa tak nak buat? Dasar. Ah, yes. Oh, oh. Oh, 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 oh. Dah, biarlah. Eh, apa lah? Kenapa tak nak orang tengah tengok? Nanti ramai syak dulu. Kejap, kejap, kejap. Ambil depan-depan muka dia lah kot. Ah, cuba try something like that. Ah, oh, macam je. Beratnya. Kan? Cuba try. Oh, macam dia. Macam dia, macam dia, macam dia. Macam dia. Oh! Shot dulu. Shot dulu. Bukan pegang bang, banyak. Oh, macam dia. Tak, hari tu apa nak ambil? Dia macam ni tau. Oh, satu pula tepi. Cuba try. Scary-nya ya tu. Okay, cuba try. Oh, ini kau ambil lah. Oh, ya. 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 Oh,
Jom.